Sambutan Aidiladha di Bumi Kenyalang berlangsung dalam suasana sederhana pada Isnin di sebelah pagi yang di Pertua Negeri Sarawak Tun Pehin Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar mengetuai 5,000 jemaah menunaikan solat sunat Aidiladha di Masjid Jamik Kuching. Turut hadir Premier Sarawak Tan Sri Abang Johari Tun Oping. Khutbah Aidiladha bertajuk Kekuatan Iman Menuju Kejayaan Dunia Akhirat disampaikan Imam Besar Negeri Datuk Mustafa Kamal Ahmad Fauzi di hadapan kira-kira 5,000 jemaah. Usai khutbah, Wan Junaidi kemudian menghadiri Majlis Kesyukuran Aidiladha Anjuran Majlis Islam Sarawak. Pada majlis itu, beliau menyaksikan ibadah korban dan melapah daging lembu. Wan Junaidi kemudian turut menyampaikan sumbangan kepada 100 asnaf dalam kalangan saudara baharu di sekitar Kuching. Sementara itu, menurut Premier Sarawak Tan Sri Abang Johari Tun Openg, beliau gembira sambutan ini berlangsung dalam suasana tenang dan aman. Saya telah difahamkan banyak surau-surau kita dan jemaah kita penuh serta penama majlis korban yang dilaksanakan di seluruh masjid. Saya difahamkan oleh Majlis Islam 1,240 haiwan telah dikorbankan. Kebanyakannya ialah sapi lah dikorbankan. Ini membayangkan bahawa masyarakat Islam mampu untuk mengorbankan walaupun harga di Sarawak agak tinggi kalau dibandingkan tempat-tempat lain, tapi ini membayangkan masyarakat kita ada keupayaan untuk menunaikan ibadah korban. Semalam saya di gedung dan saya ada mempunyai satu cara untuk tahun depan di mana kita boleh mengawalkan harga sapi dan haiwan kita. Biar saya umumkan kemudian. Turut hadir Menteri Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah.